For 4.3, we have two parts. So, first is orbital overlapping, another one is orbital hybridizations. Diorang dua ni dua benda yang berlainan tapi relatable. So orbital overlapping, bila sebut overlapping, what comes to your mind? Overlap, what does it mean? Bertindih. Bertindih, maksudnya kita akan overlap something with something. Apa yang something tu? We are talking about this orbital. So orbital yang awak pernah belajar sebelum ni, can you give me any orbital that you know? S. Again? P orbital. P orbital. Okay, so kita nak cakap pasal pertindihan antara orbital dan orbital. Tak kisahlah sama ada orbital yang sama ataupun orbital yang berlainan, tu kita panggil dia orbital overlapping. Selagi mana diorang overlap with one another, maksud overlap sekarang ni kenapa dia nak overlap? We are talking about bonding, kan? Kita tengah cakap chapter 4 bonding, kan? Kita overlap untuk tunjuk show the bonding. Bonding melibatkan siapa? Elektron. Kita tahu in a covalent bond, we have two electrons. So these two electrons comes from different atoms. Once they overlap, then only they got the covalent bond lah. Okay, itu yang kita nak cakap dalam orbital overlapping. Sedikit sahaja orbital overlapping ni. Untuk kita tentukan yang diorang ni overlap ke tak, kita akan guna teori baru. Sebelum ni awak pakai teori apa? Vesper theory. Vesper theory is the same or not with valence bond theory? No. No. Valence shell electron pair repulsions theory, dia hanyalah bagi tahu how are you going to locate all the terminal atoms from the central atom. So kita includekan electron pair repulsions. Now valence bond theory, we're talking how are we going to form the bond, the covalent bond between central and terminal atom. Satu tu sahaja kita nak tengok, bukanlah satu as a whole lah, tapi dia nak cakap yang setiap satu bond tu ada berlaku overlapping. So a covalent bond between two atoms, kita tahu kena ada dua. Boleh tak kalau awak ada satu sahaja atom, awak cakap awak buat covalent bond? Cannot. Tak boleh. Yes, kita tahu bond tu adalah sharing of electron. The covalent bond itself, from the definition, sharing of electron must come from two atoms at least, is formed when a pair of electrons is shared between by two overlapping atomic orbitals. Okay, sama je lah macam kita recall tadi, ada S, ada P, ada D. Tapi untuk syllabus awak yang kita nak cover for 4.3, kita akan guna S dan P orbital sahaja. Ini kalau untuk basic overlapping orbital. Got it? Yes. Got it. Nanti awak tanya pula, kenapa tak guna D, Miss? D boleh, tapi it is very complicated sebab awak kena melukis dalam subtopik ni. Jadi kita guna banyaknya S dengan P sahaja. D ada tapi nanti untuk second part, the hybridizations. Okay, so kalau diorang ni overlap with one another, if we have the same S orbital, they're gonna overlap like this. We have one unpaired electron comes from one S ke to S, any S orbital, and then they overlap. Dia mesti ada ups and down. Kalau ups and down, boleh tak kita recall dia ikut siapa punya teori dulu kita belajar? Pauli's exclusions principle, kan? Yes. Ke Hans rule? Yang mana satu agak-agak? Pauli ke Hans? Pauli. Yes, Pauli. Pauli dia kata kena opposing spin. Kalau Hans singly before pairing up, tak berapa nak applicable lah kat sini sebab kita ada pun orbital lain yang kita nampak. Dia memang satu dengan satu sahaja. Okay, dia boleh berlaku antara S orbital dan juga between P orbital itself. Kalau P orbital bentuk dumbbell lah. Okay, boleh tak dia berlaku antara S dengan P orbital? Boleh. Boleh sebab kita kan belajar, contoh awak bukannya belajar hidrogen dengan hidrogen je, ada je kan kita belajar hydrogen fluoride H dengan F. Diorang dari orbital yang berlainan, so dia pun boleh overlap macam ni. Okay, what is the most important thing now? Bila awak nak lukis orbital overlapping, jangan lupa untuk letakkan nama orbital itu. Kalau dia pada period tu, 2P lah dia. Kalau dia period 3, 3P lah dia. Kena tengok siapa awak punya elemen. Nanti awak ada elemen ni sebab in general, kena tulis kat tengah ni.
Okay, kena tulis kat tengah ni besar sikit lah bagi nampak. Tak boleh tinggal kosong. Tinggal kosong kita tak tahu dia siapa punya. Same goes to this one. Kalau dia, sebab kita tahu bulat ni hanya untuk hidrogen. So hydrogen, ni tak ada lah. Tak ada lah, 2S ni patutnya 1S, sorry. So hydrogen kena tulis hydrogen. Tapi hydrogen tak boleh lah tulis atas line tu. Tulis je lah kat dalam ni. Asalkan ada ruang. So bila melukis nanti kena besar sikit untuk labeling. Boleh? Tak Boleh. boleh letak garis pasutan dekat luar. Tak ada, dia bukanlah tak boleh, dia tak proper. Bila dah garis tu, takut nanti ada yang guna arrow. So arrow tu dia dah bawa maksud lain. Okay. Okay. So biasakan lukis besar sikit untuk awak label. Satu lagi, kalau tak ada labeling memang salah terus walaupun lukisan dah cantik. Okay So dah faham apa maksud this valence bond theory. So kita akan tengok pula. Untuk overlapping of orbital, dia tak semestinya S dengan S, P dengan P, S dengan P tadi. Memang betul itu adalah possibilities. Tapi kita ada dua jenis overlapping. Sama ada kita overlap dia directly. Apa yang saya tunjuk tadi semua directly dan kita panggil dia end to end. Bila sebut end to end, hujung ke hujung. Bila kita kata hujung ke hujung, dia kiranya area paling besar, dia overlap with one another, so diorang ni dah contribute surface area yang besar untuk elektron tu bergerak. Okay, so dia akan maximize the reactions lah. Itu faham tak maksud end to end? End to end overlapping. Faham. So bila end to end overlapping, dia got the most interactions between the electrons, kita akan form nama bond dia, kita panggil sigma bond. So sigma bond, this is the symbol. Okay, sigma bond ni, dia ni generated from end to end overlapping. Kalau orang tanya overlapping mode ataupun type of overlapping, yes, kita panggil end to end, bukannya sigma bond. Sigma bond ni adalah bond yang terhasil daripada end to end overlapping. Okay, bila kita tahu dia kata dia ni most interaction berlaku di sini, kita pun akan fahamlah electron density paling tinggi dekat sini. Kiranya untuk overlapping of orbital jenis end to end ni. Bila elektron ni banyak dekat sini, maksudnya dia akan kita panggil apa? Dia akan experience free rotations. Free rotations here bukanlah dia boleh keluar merata. Maksudnya dia senang bergerak lah. Contoh kalau sekarang awak nampak dia horizontal. Kalau nak vertical pun dia boleh bergerak senang. Okay, dia tak adalah terikat. Okay, faham ke yang tu? Free rotations ni? Faham. Awak bayangkan ni glue. Lepas tu awak letak banyak glue. Kan senang bergerak. Kalau glue banyak. Dia macam tergelincir ke apa kan. Okay, so macam mana kita nak tahu yang dalam satu molekul tu dia ada sigma bond. So kita kena kenal sigma bond ni adalah semua single bond. Even though you have triple bond, in your triple bond you must have at least sigma bond. Sigma bond tu adalah bond yang pertama. Daripada 3, maksudnya bond yang pertama kita panggil dia sigma bond. Bond kedua, bond ketiga adalah bond lain. Bukan sigma lagi lah sebab kita ada belajar dua mode ni. Yang tu faham ke? Macam mana saya cakap all single bonds are considered as sigma bond. Faham. Okay, so now side to side pula. Side to side ni dia adalah overlapping orbital juga, kita nak overlapkan, tapi dia tak berlaku antara S dengan S dan S dengan P. Dia hanya berlaku antara P dengan P, bentuk dia macam ni. Kalau ikutkan, kita ada plane, lepas tu kita akan overlap. Bila sebut overlap, dia mesti bertindih. Tapi awak perasan tak, overlapping dekat sini dua-dua berjumpa. Sebab diorang ada electron density yang besar. Tapi untuk side to side, diorang berjumpa juga, cuma bukan sekali. Diorang satu jumpa kat atas, satu jumpa kat bawah. Tu bayangan dia lah. Okay, nampak atas bawah ni. Tapi kalau kita illustrate dia dalam lukisan yang macam ni, sebab nanti bila kita lukis, bukan lukis asing-asing, kita lukis dalam satu diagram. Means benda ni sekejap lagi, contoh ni sigma, kita akan tambah pula yang ni pula. Okay. So, side to side ni dia adalah overlapping yang akan form pi bond. So bila kita sebut pi bond ni dia adalah multiple bond lah. Okay, tak apa, sebelum sampai multiple bond tu, pi bond ni dia tadi sini electron density paling besar. Bila kat sini awak rasa dia orang interact frequently ke? Bila dia orang jauh? No.
Tak. Tak, dia orang kuranglah interaction. Dia tak adalah kata tak interact, sebab kalau tak interact tak panggil overlap. Dia still overlap, but then sebab dia jauh, so electron density dia akan tersplit into two. Bila kita kata tersplit into two, initially you have this single bond sigma. Bila awak ada pi bond ni comes from the multiple bonds, dia akan dua elektron tu dia terpecah, satu duduk atas, satu duduk bawah, macam awak nampak ni, satu atas, satu bawah. Dia tak adalah kena betul-betul ni elektron ni duduk kat bawah, asalkan dia ups and down lah kiranya. Okay, ups and down dia macam terbelah dua ni. Bila dia terbelah dua ni, maksudnya electron density dia berkurang, so less interactions. Bila less interactions, awak rasa dia boleh rotate freely ke? No. Dia akan ada restricted rotations. Kalau kita tengok contoh awak ada getah tau. Awak tarik getah satu. Kalau satu getah je senang kan tarik. Dia boleh tarik panjang. Tapi bila awak dah letak more tension dekat dia, awak letak 2 or 3 rubber bands, awak rasa senang tak untuk awak tarik? Kurang. Kurang senang sebab dia ada restricted rotation. Sekarang ni awak bayang, when you have more than one bond, maksudnya you have multiple bonds, bond length bila tarik tu makin pendek, so restricted lah rotation awak. Okay, so sebab itulah kita kata macam mana nak kenal this pi bond, dia adalah multiple bonds. Ingat dalam multiple bonds ada tak sigma bond? Ada, okay. Boleh lah tu dah faham dah. So kena faham ni je untuk overlapping orbital ni. Okay, sebelum tu kita nak kena tengok juga, because we are talking about orbital overlapping and hybridization. So kita kena kenal molecule. You have molecule, there are two types of molecules. One got central atom, another one got no central atom. Could you please give me an example for molecule with no central atom? No central atom. Cl2. Cl2 boleh sebab dia orang sama je. Lagi ada tak? NO. NO pun tak ada. Okay, boleh. Lagi? O2 boleh tak O2? Boleh. Boleh. Dia tak adalah kata yang molekul yang no central atom ni tak ada kena same atom ke apa, dia depends lah. Tapi selalunya kan kalau kita tengok molecular shapes kan start pada 2 electron group kan, at least kena ada 3 kan. So awak nampak je kalau ada 2 tu, maksudnya dia tak ada central atom lah tu. Anything yang more than 3, tu dah start ada central atom. Got it? Yes. Okay, so for any type of molecule form, dia mesti akan buat covalent bond. Bila dia akan buat covalent bond, obviously memang dua-dua jenis molekul ni akan undergo orbital overlapping. Orbital overlapping yang masa saya cakap tadi lah, berlaku antara S dengan S dengan P dengan P macam tu. Ataupun dia boleh buat sigma or pi bond. But then, untuk molekul yang ada central atom, we know our molecular shapes can be up to octahedral, right? Yes. Okay, if you only rely on your S and P orbital you have learned in chapter 2, do you think the 6 terminal atoms, the central atom can accommodate to share electrons with 6 terminal atoms? Maksudnya awak ada bentuk S sahaja, awak ada bentuk P sahaja. Boleh ke kita ada 6 terminal atoms octahedral, boleh ke di p orbital ni share dengan nak jadi 6? Macam mana Miss? Sekejap, Tak faham. kena lukis. Dia macam ni, contoh awak kan ada p orbital, bentuk dia macam ni je kan? Yes Miss. Okay, bila kita kata p orbital, dia akan carry 1 unpaired electron, betul tak? Yes. Okay, if let's say you have S F6, 1, 2, 3, 4, 5, okay, you ada S F6. Boleh ke dengan p orbital ni sahaja you lukis untuk dapatkan semua overlapping dengan 6 terminal atoms ni? Tak boleh kan? Kalau kita lukis nanti kan contoh p orbital saja dah besar ni. Lepas tu ni buat 2, lepas tu apa? 3. Lepas tu apa? 4. Macam tu lah kalau bayangannya 5, 6. Boleh macam tu?
boleh. Tak boleh kan? So bila dia tak boleh, maksudnya central atom ni dia nak accommodate banyak tau elektron yang nak share dengan dia. Jadi sebab tu kita tak boleh rely on orbital overlapping sahaja. Kita kena improvise sikit the central atom tu to undergo hybridizations. Ini faham tak? Kenapa kita nak kena belajar hybridizations ni? Sebab central atom ni kalau nak rely on only this p orbital yang kita pernah belajar, kita akan dapat bentuk yang sangat complicated macam ni. Jadi apa yang kita kena buat dekat central atom tu, mostly central atom lah, kita akan buat hybridization. Kita nak ubah, bukan kita nak ubah, kita nak mixkan, apa kita panggil tu? Kita nak mixkan S dan P dan D ke orbital yang kita dah belajar, kita mixkan untuk dapatkan orbital baru. Faham ke? Faham eh? Ni kira macam nak kurangkan dia punya bentuk ke? Bukan kurang bentuk, nak create bentuk baru sebab central atom sekarang ni awak nak bagi, nak share elektron dengan banyak terminal atoms. Kalau awak kekal guna p orbital, awak takkan boleh share semua elektron dengan terminal atoms. Tak boleh buat covalent bond. Tu maksud dia. Okay, thank you madam. Okay. Faham ke? Orbital overlapping adalah kita nak overlap. Hybridizations bukan nak overlap. Hybridization nak buat orbital baru. Once dah ada orbital baru, baru boleh kita buat orbital overlapping. Yang tu faham? Faham. Sebab memang awak akan ada masalah nanti, percayalah. Awak tak kenal jenis molekul. Bila tak kenal jenis molekul, semua benda bercampur. Nanti awak perasan, no central atom ke ataupun even central atom dekat mana-mana semua awak nak buat hybrid lah ataupun awak tak buat hybrid langsung lah. Ya, sebab tu saya kenalkan dulu sekarang ni. Ada dua jenis molekul. Yang tak ada central atom confirm takkan ada hybridizations. Kita buat orbital overlapping dan nanti kita tengoklah kat mana yang kita nak involvekan. Ada berapa banyak lukisan yang kena lukis. Kalau central atom, ada je central atom, wajib hybridizations. Buat hybrid dulu, baru boleh buat overlapping. Okay? Okay. Okay. So now, kita nak tengok orbital overlapping. Contohlah sikit sebab tadi kita dah tunjuk tu kan. Okay. Kita recall balik, untuk buat orbital overlapping ni, dia perlukan unpaired elektron sahaja. Dekat mana awak nampak unpaired elektron, maksudnya dia boleh buat bond. Dia bukannya semua elektron dalam kita punya valence electronic configurations kita kena buat orbital overlapping. Yang tu faham? Faham. Itu faham sebab kita kan faham yang contoh awak nak buat hydrogen dengan fluorine. Hydrogen group 1, 1 valence electron. Fluorine group 17, 7 valence electron. How do you form covalent bond? You share the valence electron, right? Ya. Yes. Bila you share the valence electron means unpaired and unpaired. Kalau walaupun awak ada penuh dekat dalam tu 2 lone pair sekalipun, we don't show it in our orbital overlapping. Kita hanya cater for unpaired electron sahaja. Maksudnya Miss ambil yang lebih. Bukan lebih, unpaired. Oh, okey. Kan kita faham masa awak belajar covalent bond, you say you share electrons, right? Yes. Elektron apa yang awak share? Adakah yang lone pair ataupun yang unpaired electron? Unpaired. Unpaired. You want to share unpaired and unpaired, then only you can form a bond containing 2 electrons. Faham? Faham. Okay. So jangan tengok dah yang fully occupied tu. We are talking now, bila kita nak overlap, tak kisahlah sigma or pi bond, kena unpaired and unpaired. Nampak je unpaired, reserve untuk orbital overlapping. Okay, next one, in orbital overlapping, kita tahu kita boleh buat sigma and pi electrons. Macam yang tahu sigma and pi electrons, tengoklah single or multiple bonds. And lastly, okay, this orbital overlapping kan, dia berlaku pada hybrid orbital ke tak? Cumanya, from the orbital overlapping itself, no new orbital lah is formed. Dari hybrid nanti akan form new orbital tapi still boleh undergo orbital overlapping. Ni just very basic lah. Takkan ada new orbital berlaku bila you buat orbital overlapping sahaja. Tapi you boleh buat hybrid then only you overlap. Yang tu melibatkan hybrid orbital barulah. Okay, knowing these three, kita akan tengok example. The first example saya bagi,
adalah between two different atoms. Okay, bila two different atoms, do they have different electronegativity? Yes. Okay, yes. So Yes. siapa yang more electronegative? Fluorine. Fluorine. Okay, so tapi saya bukanlah nak cakap kena lukis polar arrow ke tak. This is just for recall purposes and also kita akan expect dia punya size lain lah bila kita nak overlap tu. Hydrogen, can I know what is the valence electronic configurations? 1s1. 1s1 kan? Okay, keluarkan 1s1. Untuk F1 keluarkan. Okay, kat sini saya telefon. Tapi sebenarnya bila you lukis, you kena ada valence sahaja. Valence electronic configurations lah sebab kita nak buat bond. Okay, tak apa, nanti bila kita buat tutorial awak akan nampak lah benda apa je nak kena tulis. Sekarang ni kita tengok dulu. 1s1 means you have one unpaired electron in s orbital. 2s2, 2p5, you have one unpaired electrons in 2p orbital. So now do you have unpaired electrons on both atoms? Yes. Yes. Can they form a bond? Yes. Yes. How? By overlap. Overlapping. Overlapping between siapa dengan siapa? 1s orbital with 2p orbital. Yes, 1s orbital and 2p orbital. What is the shape of 1s orbital? Sphere. Sphere. Sphere dia akan bawa satu unpaired electron. Boleh tak kat sini saya buat atas, kat sini saya buat bawah, boleh tak? Boleh. Boleh, tak ada masalah. Satu lagi, walaupun awak nampak plus atas kiranya positive half dengan positive half, tapi nanti bila dia buat bond dia kena pair. So somehow salah satu kena turun. Macam tu lah. So what about F? F kita tahu your unpaired electrons comes from 2p. Means another shape to be drawn here is? Dumbbell. Dumbbell. Apa dia punya orbital? 2p. 2p. Ni nampak tak? Bila awak tulis 2p, lepas tu ada atom dia. This is your atom and this is your name of orbital. Once kita overlap, this is end-to-end overlapping means you gonna form sigma. Okay, boleh? Boleh. Semua labeling ni kena buat. Okay, so next one. Yang ni saya tunjuk sigma sahaja. Next example, kita akan melibatkan pi bond. How do we know we have pi bond in this example? More than one bond. More than one bond. The first bond, tak kisahlah atas ke bawah ke awak nak kata tengah, tak ada masalah. One of the bond in multiple bonds belong to sigma. Another two will be the pi bond. Okay, bila kata sigma, dia akan buat end to end. Bila dia kata pi bond, dia akan buat side to side. Okay, we'll always start with apa? Tadi kita start dengan apa? Terus kita lukis ke? Tulis electronic configuration. Yes, valence electronic configurations. Now you have both atoms ni the same. Boleh tak kita buat sekali sahaja? Boleh. Tak Boleh. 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 Kalau sama buat sekali je, cuma knowing dia ada dua lah unpaired electron datang pada atoms yang sama. Buat sekali je kalau sama, okay? Okay, Miss. Okay, so nitrogen, what is the valence electronic configurations? Period 2, group 15. 2s2, 2p3. Yes, 2s2, 2p3. Bila 2s2, 2p3, kita lukislah orbital diagram dia. Orbital diagram dia 2s2, 2p3. How many unpaired electrons do you see in your orbital diagram? 3. Maksudnya awak akan ada buat berapa bond? 3 lah. Kita nak pair kan? Ni datang pada satu nitrogen kiri katalah. Kalau nitrogen kanan, kan dia sama kan? Kalau dia sama, adakah orbital diagram dia akan sama juga? Yes. Sama. Bila sama, awak ada 3 unpaired, gabung dengan 3 unpaired electron. Dapat tak 3 bond ni? Dapat. Mana pergi lone pair ni Miss? Tak payah lukis ke? Tadi saya cakap apa? Kita nak buat orbital overlapping, nak kena include tak lone pair electrons? Tak perlu. Tak perlu. Tak perlu, okay? Tolong. Yang ni memang akan ada orang-orang yang buat benda ni. Tak perlu. Bila sebut orbital overlapping sahaja tak perlu. Memang kita akan guna lone pair nanti bila awak dah buat orbital baru. The hybrids. Okay, so don't bother with this.
Sebab dia dah happy kat sini. Kita fokus pada ini sahaja. First thing first, how are you going to start? Are you going to draw the sigma or pi bond untuk first? Sigma. Sigma dulu. Sigma kita tahu N to N. Your unpaired electrons, these three comes from one sigma electron, one pi electrons, one pi electrons. Means this sigma, dia akan berlaku antara orbital apa? 2p. 2p. Okay, dia berlaku antara 2p orbital. Jadi kena lukis berapa dumbbell? 2. 2 sebab nitrogen and nitrogen kan ada 2 kan? So kita akan lukis 2 dumbbell macam ni. 1, 2. So sekarang ni kita nak label apa kat atas ni? Sigma. Sigma. So you have done with sigma bond form from one unpaired and one unpaired electrons. So the rest gonna be side to side. Bila side to side, dia akan melibatkan samalah ini 2p dengan 2p orbital je lah. 2p and 2p. Adakah kita akan lukis bentuk yang sama dekat atas ni? Maksudnya kita akan buat horizontal overlapping juga. Adakah kita akan buat horizontal overlapping? Tak. No. Tak. Side to side, dia less interactions. Bila dia less interaction, dia akan jauh. Bila dia akan jauh, dia akan buat perpendicular punya. Takkan sama dengan you punya sigma bond. Okay, so kita tahu another pi electrons here comes from 2p orbital as well. They should have shape of dumbbell. So kita akan buat the pi bond from N and N like this. Kenapa saya sengit? Ada lagi satu pi bond. Yes, ada lagi satu pi bond. So bila berlukis tu kena plan. Bila nak plan, make sure lukisan tu nanti, tak kisah pun kalau awak nak buat straight tak ada masalah. Asalkan yang satu lagi nak lukis tu tak bersentuhan dengan orbital yang awak lukis ni. Kalau awak lukis habis dah lah dia punya saiz sama. Kalau ni besar, kejap itu kecil sebab tak muat, kiranya kena potong markah dari segi bentuk lah sebab we know when they are located in 2p orbitals, they have equivalent energies. Bila equivalent energies, semua benda kena sama. Maksud sama tu saiz sama, apa lagi, panjang dia sama, dia punya benda-benda tu lah dan dia tak berlanggar. Sebab tu saya ingatkan sikit, kalau awak nak overlap, ada orang dua ni nak form a bond, dia kena sama dia punya alignment. Kalau ni ke kanan sikit, ni ke kanan. Kalau dia ke kiri sikit. Kalau dia straight macam 90 degree, yang ni pun kena 90 degree. Okay? Okay, Miss. So from Miss, this overlapping, yes? yang label N tu memang kena kat tengah ke? Dekat dalam buku dia tak jauh sikit. Saya takut sekejap lagi awak terlupa langsung satu. Lepas tu bila awak tak jauh sangat. So better tulis je atas ni. Tekankan sikit depan. Maksudnya tulis bagi besar sikit. Oh, okay. Thank you, Miss. Yes, asalkan ada lah, kena ada. Jangan tak ada. So sebab tu saya risau kalau awak letak jauh-jauh tu. Dalam lecture note, dia takut tak nampak ke apa. Tapi macam ni pun dah okay. So by having this side to side, satu lagi, nanti awak tanya, Miss kena buat colour lain-lain ke? Tak lah, yang ni saya guna background hitam. Nanti awak guna je lah colour yang sama, tak ada masalah. Sebab nanti awak buat labeling. Okay? Okay. Okay, don't forget the 2P name here. Lepas tu yang ni kita akan buat side to side, macam ni dia overlap. Okay? This, dia kena ada dua-dua ni, tunjuk dia orang ni buat bond, tapi labeling hanya kat atas ni je lah, satu lah, tak kisahlah kalau awak buat dekat bawah, elektron awak kat bawah, name of orbital kat atas, pi letaklah kat bawah. Okay, lagi satu, kita ada satu lagi kan, pi elektron. Okay, dia akan overlap with another pi 2p orbital and 2p orbital, tapi kita sengitkan ke sebelah kiri sikit. So nanti buatlah juga awak punya overlapping atas dan bawah, show that this is pi bond. Okay, ini okay ke, faham ke? Faham. Ini orbital overlapping yang ni pun dah jadi bentuk macam ni, nanti hybrid orbital lagi complicated. Okay, so kena clear dulu orbital overlapping. Kalau ada apa-apa soalan kena tanya siap-siap. Okay, tak apa. Sekarang tak ada benda tanya sangat sebab tak banyak sangat nampak dia punya masalah. Dia quite direct. Kita akan moving on to orbital hybridizations. Orbital hybridizations ni overlap ke? I mean, these hybridizations, kita buat hybridizations ni untuk overlapping ke? Untuk create new orbital?
Create new Create orbital. new orbital. Orbital. Sebab kita nak accommodate the needs of central atoms and might as well untuk terminal atoms yang ada certain exceptions. Okay. Untuk awak tahu benda apa, kita kena kenal dululah. Orbital hybridization is basically mixing of two or more atomic orbitals to form a new hybrid orbital. Kenapa nak form a new hybrid orbital? Sebab dia nak accommodate the needs. Needs of siapa? Ada dua cases Satu, memang dia nak accommodate the needs of central atoms. Kalau awak ada satu central atom, confirm lah dia kena buat. Tapi kalau awak ada more than one central atom, perlu tak another central atom tu kita buat hybrid juga? Awak contohnya ada C2H4. C2H4 ada berapa central atom? 2. Dua kan? C2H4. Okay, macam ni. Awak ada dua central atom. Anything yang dekat anything yang dekat tengah, kita panggil dia central atom. Tak kisahlah sama ataupun lain. Everything yang dekat hujung sekali yang tak ada dah siapa-siapa nak pergi ambil dia, kita panggil dia terminal atoms. Jadi, kalau awak ada satu central atom, kena buat hybrid orbital. Maksudnya untuk carbon kena buat hybrid orbital, carbon ni pun kena buat hybrid orbital. Kalau awak ada tu satu, dua. Kalau awak ada lagi central atom, contoh kat sini tiba-tiba ni tak ada H, saya pergi tambah carbon lagi, ini H. Carbon yang ni dikira tak sebagai central atom? Yes. Yes, apa sahaja di tengah dia adalah dipanggil central atom ataupun atoms, lebih pada satu. Yang di tengah memang kena ada, kena buat hybrid orbital. Okay, another case, Miss, central atom je ke? Boleh juga untuk terminal atoms. Cumanya awak kena tengok terminal atoms awak tu. Terminal atoms ni dia cakap kat sini, hybrid orbitals boleh dilakukan bila terminal atoms awak connected to central atom. Dia syarat dia kena ada central atom dulu, and then your terminal atoms that connect to your central atom must have pi bond. Maksudnya awak ada contohnya C double bond O kan? Berapa central atom kat sini? One. One only. So central atom kena tak undergo hybrid? Yes. Yes. Now look at your terminal atoms. These terminal atoms connected to central atom with pi bond tak? Ada tak pi bond? Yes. Ada. Bila ada pi bond, these terminal atoms boleh tak buat hybrid orbital? Boleh. Boleh. Maksudnya ketiga-tiga ni kena buat hybrid orbital. Once diorang buat hybrid orbital, barulah diorang boleh undergo overlapping of orbital. Yang tu faham? Faham. Okay. Next one, kita tahu yang nanti bila awak kira macam mana kita nak tentukan apa bentuk awak punya hybrid orbital, kita kena consider dua ni. Kena tambah, mana ada sigma, mana ada lone pair, kena tambah. So hybrid orbital is comprised of sigma and lone pair electrons. Pi electrons kita tak masuk dalam hybrid orbital awak. Dia buat overlapping. Ingat, hybridization bukan overlap. Hybridization nak create orbital baru. Untuk create orbital baru, nak tahu berapa banyak lobes yang kita kena lukis, kena totalkan sigma dan lone pair yang present on your valence shell. Untuk pi tak masuk, dia masuk dalam unhybridized orbital, which is p orbital lah. Okay. Okay. So kena kenal dulu apa maksud hybridization, barulah kita boleh tengok. So nanti bila awak kata nak form new hybrid orbital tu, dia ada 5 jenis new hybrid, ada 5 jenis orbital baru yang awak akan form. Okay, first you're gonna combine s orbital and p orbital. So how do we know how many s orbital and p orbital we are going to add? So kita recall balik, s orbital bila awak belajar orientations of orbital kan, kita ada N, L, M, S. Kalau orientations yang mana?
Orientation. Ya ke? Orientations. Orientation M. M. Okay, yang M kan? Kalau awak kata S equal to 0, L equal to, S equal to 0 pula. S is 0 means your M gonna be 0. 0 means one orientations kan? One orbital kan? Yes. Sebab tu ada satu saja S. Awak tak akan nampak S plus S plus S, tak ada. So kalau P orbital, when your L equal to 1 is P kan? Yes. What about your M? Kita ada apa? 0 and 1. Negative 1, 0 and positive 1. So altogether berapa orbital? 3. So awak akan nampak nanti bila kita mixing of orbital, P ni bukanlah sahaja satu P. Sometimes ada 2 P, sometimes ada 3 P. Macam itulah. Okay. Okay, Miss. Okay, so first hybridizations, kita akan combine S orbital dan P orbital. Satu dan satu sahaja. This satu bukan principal quantum number ya. Nak bagi tahu ada satu orbital datang pada 3 P orbital. Bila kita combine, you are going to expect you get a new orbital with this shape. Okay, so nampak tak? Ni tadi bulat asing, dumbbell asing. Tiba-tiba sini, dia macam dumbbell. Tapi sebelah kecil, sebelah besar. This is not dumbbell Ni bukan dumbbell. Ini adalah new orbital yang kita panggil dia SP orbital sebab kita dah hybridkan diorang. Okay. So sekarang ni diorang ni duduk dekat paksi lain-lain. Nanti bila diorang nak buat orbital baru, diorang akan dekat. Last sekali yang kecil ni, small lobes ni dia masih ada tapi mungkin dia di belakang. So bila kita lukis dekat atas kertas yang dalam bentuk 2 dimension, kita akan dapat this shape, linear. Linear maksudnya you have these 2 lobes like this. Nampak macam dumbbell tapi sebenarnya dia adalah gabungan dan nama dia bukan lagi 2P, nama dia adalah SP. Boleh? Boleh. Dia ada character of S, dia ada character of P. Kalau dia bergabung dua ni, dia just 50 and 50 lah. 50% macam tu. Okay, so linear 180. So basically, apa yang nak belajar type of hybridizations ni, dia punya shape akan sama dengan basic shape. Cumanya, name of orbital dia dah jadi lain. Kalau you combine 3, maksudnya you akan dapat Trigonal Planar. Macam itulah. Kalau you combine 4, you akan dapat tetrahedral and so on. Okay. Next one, kita ada second type of hybridizations. We have S to combine with 2 P orbitals. Sebab kita ada 3 total, so dia boleh juga combine dengan 2. So nanti kita akan dapat sp2 orbital. Kita tak tulis spp, kita tulis sp power of 2. Ada 2 lah P orbital kita. So sp2 orbital, bila sebut equivalent, semua ni dia punya energy sama, level dia sama. Sebab itulah diorang boleh combine sekali, duduk bersama-sama. We have 1, 2 and 3. Lastly, we're going to form this kind of shape. The name is Trigonal Planar. The bond angle between this sp2 and sp2 orbital is 120 degree, the same as your basic shapes. Then yang ketiga, we are going to combine 1 s orbital and 3 p orbital. Once they undergo hybridizations, they are going to form this kind of new orbital called sp3 orbital, 4 of them. When these 4 equivalent sp3 orbital combine, diorang akan form tetrahedral with bond angle of 109.5 degree. Ni saya lajukan je sebab awak dah kenal bentuk ni. And then for the fourth one, saya tak ubah pula yang ni. Ni ada satu lagi tau. Saya dah ubah. Kita ada SPP plus P plus D. 3 tau, 3. Ni 3 ni. Okay, nanti saya ubah untuk, saya dah ubah dah masuk notes tu. So kita ada 1S, 3P dan SP3. Tambah satu lagi D orbital, D. So sp3d, nama dia sp3d orbitals. Kalau kita ada combinations of 5 equivalence orbital, kita akan dapat bentuk ni, nama dia trigonal bipyramidal. Trigonal comes from these 3, 1, 2, 3, pyramid. Pyramid atas 1, pyramid bawah 2, bipyramid. So 120 is between here, 90 degrees between here. Lastly, we have a combinations of 1s orbital, 3p orbital, tambah lagi p1 sini,
and then 2d orbitals. Tak kisahlah mana pun, awak tak perlu pun tunjuk all these. Knowing that you are going to get this sp3d 2 orbital from the combinations of this s, p, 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 d, d, tu pun enough. Tak perlu pun tunjuk yang ni. Yang ni tak perlu. So nanti bila ada 6 lobes ni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, awak akan dapat octahedral with bond angle of 90 degree. Tentu okay. Ada berapa jenis hybridizations kita kena tahu? 5. 5. Hybridizations berlaku pada siapa? Central atoms. Central atom. Boleh tak dia berlaku pada terminal atoms? Boleh. Apa syarat dia? Boleh. Ada pi bond. Ada Lompeng. pi bond. Okay, ada pi bond But first, make sure they got central atom. Sebab tadi case kita belajar N2, dia tak ada central atom. Walaupun dia ada pi bond, dia takkan buat hybrid orbital. Dia kena make sure ada central atom dulu. Your terminal atoms connected to it got pi electrons. Okay, dah kenal yang tu. So kita akan tengoklah how are we going to form this hybrid orbital. We're gonna involve 3 important steps. Bila sebut hybrid orbital, belum overlapping. So these 3 steps belongs to only formations of hybrid orbital. Buat dulu hybrid orbital, dapat hybrid orbital, nanti baru kita pergi overlap. Okay, so the first one, you must always make the Lewis structure. Lewis structure mestilah most plausible structure. So for this part, awak dah boleh dah, since awak dah belajar molecular shape, awak dah boleh consider dah lukisan awak tu adalah mengikut shape. Okay, sebab nanti pun the second step kena buat molecular shape juga. Cumanya, kena ada proper drawing for this because this comes from this proper drawing yang tells you about how are you going to, kita panggil apa ni? Overlap. Bila kita overlap dapat bentuk macam mana. Okay. So, make sure you got most plausible structure, then only you can proceed to determine the molecular shapes or in terms of electron group arrangement, molecular shapes and bond angle. Okay, untuk molecular shapes, benda yang basic lah, keluarkan electron group arrangement, tengok berapa electron group keliling dia. Molecular shapes, the bond angle macam biasa. Okay, tapi saya nak tekankan, molecular shapes here, okay, since you are going to have more than one possibility for your molecule, means awak boleh ada one central atom or multiple central atom. These molecular shapes do not belongs to the molecule as a whole. Dia belongs to each central atoms. Got it? Molecular shapes in here belongs to each central atoms ataupun terminal atoms yang boleh buat hybrid. Not necessarily molecular shapes for that one whole molecule. Yang tu faham tak? Faham. Okay, faham. Sebab kita kata hybrid ni boleh lebih pada satu. Bila lebih pada satu, shape pun akan banyak. Nanti bila soalan tanya, state the molecular shape. Awak tak boleh kata satu je shape dia kalau dia ada banyak hybrid orbital. Jadi nanti kita akan tengoklah macam nak buat. Dia kena buat one by one yang mana yang necessary. Unless your molecule got only one central atom, then the molecular shape will rely on the central atom lah. Dan tak ada hybrid orbital lain. So yang tu kena clear. Sebab nanti akan ada cakap, memang kena ke nak buat step ni? Yes, apa sahaja yang saya ajar, semua benda tu kena included in your answer. Tak included in answer, bukan kata salah. Mungkin final answer betul, tapi markah tak cukup je, itu je beza dia. Okay, so knowing you are going to determine these molecular shapes. Okay, but then we have additional feature to these molecular shapes. Since you are going to form a new hybrid orbital and you need to consider sigma and lone pair electrons and together with pi electrons so that they tally with the orbital diagram, awak kena tambah these two features, which are number of sigma, pi and lone pair electrons, and then state the type of hybridizations. Kita kena tahu sigma, pi dengan lone pair sebab kita punya formations of hybrid orbital towards the end nak buat overlapping. Untuk overlapping kenalah ada sigma dan pi, sebab tu kita keluarkan sigma dan pi. Untuk buat hybrid orbital kena ada sigma dan lone pair, sebab tu kena ada sigma dan lone pair. Jadi why not kita keluarkan semua. Keluar je dekat sini, nanti tahulah apa hybridizations dia. Untuk tentukan hybridizations, kita nak tengok siapa tadi? Antara sigma, pi dengan lone pair, kita nak include siapa dalam new orbital?
Sigma dengan lone pair. Sigma dengan lone pair sahaja. Pi jangan masuk tapi dia masih ada. Okay, pi ni jangan risau, dia ada. Kalau ada lah, kalau tak ada, tak ada lah. Okay, once dah buat molecular shapes, barulah awak boleh buat the orbital diagram. Orbital diagram is very necessary Untuk kita buat overlapping ke, nak buat hybrid orbital ke, kena ada orbital diagram. Dari orbital diagram baru boleh proceed buat lukisan. So, untuk orbital diagram awak nanti, awak akan ada dua jenis orbital. One is hybridized, another one is unhybridized orbital. Ni kiranya kita cakap pasal molekul tu keseluruhan. Hybridized orbital berlaku pada central atom ataupun terminal atom yang ada pi bond. Okay, so bila dia kata kita akan jadikan dia hybrid, awak kena ada all three states kat sini. Mesti ada ground state, excited state dan hybrid state. Untuk terminal atom sahaja yang tiada multiple bond attached to the central atom, enough with this ground state. Boleh? Faham tak yang tu? Boleh. Okay. So dah kenal yang ni, barulah kita boleh proceed to example. So saya pecahkan kepada 3 example sebab this is the most important example yang awak akan jumpa dalam semua molekul awak lah. Antaranya lah 3 possible cases. First, you have only one central atom. And when you have one central atom, then you are going to have only sigma bonds. Tak ada pun multiple bonds. So ni contoh yang paling basic lah. You have PBr5. First, you take out all the valence electrons for both P and also Br according to the number of atoms they have. So 1P, 5Br, altogether 40 electrons. And then macam biasa buat Lewis structure, kat sini saya terus lukis ikut shape, senang. Okay, so 40 tolak berapa elektron tu? 10. 10 electrons, tinggal 30. 30 kita distribute all the electrons to Br, left with 0 electrons. So now, next step kita nak buat molecular shapes. Oh sorry, saya check dulu the formal charge, make sure dia most plausible. Sini 0, yang Br pun 0, macam mana kita kira? Kira sendiri, tak nak kira dah. Lepas tu nanti barulah kita boleh kata this is the most plausible structure. Then let's proceed to the next step, which is molecular shapes. For your molecular shapes, take out everything in here. So this molecule got only one central atom, means kita akan ada satu je lah shape dia. Shape dia ikutlah dekat central atom ni. Electron group arrangement dengan molecular shapes akan sama ke lain kalau awak tengok sekarang? Sama. Electron group dia semua bonding pair kan? Sama. Sama. So tak ada extra repulsions comes from the bonding pair electron. Jadi kita akan dapat sama, trigonal bipyramidal. What about the bond angle? 120 and 90. 120 and 90 degree. So denote lah sikit kat atas tu. What about the number of sigma, pi and lone pair? 5 sigma bond. 5 sigma bond sahaja. 5 sigma bond indicates how many unpaired electrons? 5. 5. So kita kena keluarkan 5 sigma means 5 unpaired electron ataupun 5 single electron. Both are the same. Sebab apa kita kena denote this 5 single electron? Mudah untuk awak buat orbital diagram nanti. Okay, type of hybridizations. Hybridizations takes only sigma and lone pair. So you have 5 sigma means combinations of 5 orbitals. Jadi apa nama type of hybridization dia? SP3D. Yes, sp3d. Kalau kita nampak kat sini, 1, 2, 3, 4, 5. So sp3d lah. sp3d is only for phosphorus untuk phosphorus. Kalau dia satu je central atom, tak ada masalah. Awak tak payah pun kata ni siapa punya. Kalau you have more than one, you kena bagi tahu these molecular shapes belongs to siapa. Bagi tahulah this is P punya ataupun Br punya. Okay, dah dapat this orbital. Kita proceed to the next step. Kita buat orbital diagram. Since phosphorus is a central atom and they are going to be hybridized, sebab tu kita kena ada all these 3 states. Ground state, excited state and hybrid state. So for your phosphorus with 5 electrons and located in period 3, what is the valence shell electrons? The configurations untuk valence shell electrons dia.
Miss, Hmm? saya macam tak faham sangat kenapa dapat SP3D. Macam tak nampak. Sekarang ni SP3D ni dia ditentukan oleh number of sigma, pi atau lone pair. Untuk tahu type of hybridizations, okay, kita nak consider siapa masuk dalam new orbital antara sigma, pi dan lone pair. Tadi saya cakap apa? Sigma. Sigma dan Lone sigma pair. dan lone pair kan. Sekarang ni dalam awak punya case ada tak sigma? Ada. Ada tak lone pair? Ada? Lone pair. Oh, lone pair tak ada. Okay, jadi ada berapa sigma sini? 5. Maksudnya awak akan ada 5 gabungan orbital yang kita belajar dekat type of hybridization tadi. Yang kita mix tadi tu. Ni gabung berapa Faris? Sekejap. Ni gabung berapa orbital Faris? 2. 2. Ni gabung berapa orbital? 2 juga. Kira betul-betul. 3. 3 orbital kan? Kalau 4 SP3 kan nama dia? SP3. Kalau 5? Oh, okey dah nampak. Okay, SP3D. Macam tu. Yang lain tu kenal ke tak sebenarnya apa benda yang ajar tadi tu? Dengar. Diam je. Okay. Faham. Okay, Asad. Okay, boleh proceed kat sini. Yang ni faham tak kenapa ground state, excited state, hybrid state ni tadi saya cakap apa? Sebab apa kita kena ada 3 state ni? Hybridized orbital. Yes, hybridized orbital kena ada 3 state ni. Okay, sekarang ni untuk awak buat ground state ni adalah berapa banyak elektron pada valence shell awak untuk phosphorus. Sekarang phosphorus ni adalah P sahaja. So kita ikut sama je lah 5 elektron. Let's say kita ada charge dekat P. Contohnya P+. Dia akan effect tak berapa banyak elektron dalam orbital diagram awak? Contohnya sekarang awak ada P 5 elektron kan? Yes. Bila you ada P+, will the number of electrons berubah dalam orbital diagram? Ya. Ya, Kurang. tu pun kena hati-hati. Yes, kena hati-hati. Sebab tu paling penting tentukan Lewis structure dulu. Tentukan Lewis structure, tahu formal charge, tahulah apa dia punya charge. Sekarang tak ada masalah lah sebab semua zero tadi. Okay, so kita expect kita punya valence electron ada 5 and they comes from 3s2 3p3. Okay, boleh? Yang ni faham? Faham. Okay, lepas tu awak tak nak tanya saya, Miss kenapa ada 3D kat situ? Miss, Yes? dia ada 3D tu sebab dia ikut type of hybridization Yes. You have the possibility to eject your electron here to the orbital. Sebab tu kita ada D kat sini. Dia tak semestinya kena lukis all the time awak. Kalau tak perlu, kalau awak punya hybrid state nanti sampai P sahaja, perlu tak nak lukis sampai D? Tak perlu. Perlu. Satu lagi nak tanya. D orbital, kalau kita ada n equal to 2, boleh tak kita ada 2D orbital? When n equal to 2, can you have 2D orbitals? Tak boleh. Jadi dia hanya boleh start pada n equal to 3 sahaja dan not always the case you have to draw this 3D. How do you know you are going to draw this from the start? Look at your type of hybridizations you have determined just now. Your type of hybridizations got D in 8, betul tak? Betul. Jadi you got D in 8, you are going to eject your electrons, tak kisahlah, nanti kita tunjuklah kat mana elektron yang kena eject tu, kena pergi masuk D. So not enough with only P, sebab kalau kita tahu sini 5 valence hanya melibatkan S dan P. Tapi sebab nak guna D, dari awal kita kena keluarkan D orbital. Dan dia ada 5 sebab kita ada negative 2, negative 1, 0, positive 1, positive 2. Okay.
Okay, Miss. Okay, so now you have Allah, ngantuknya. So 3s2, 3p3. So you have 3s2, 3p3. Now, kita punya aim daripada type of the hybridization tadi, kita ada 5 kan, 5 unpaired electron kan, 5 single kan. Yeah. At the moment, do you have the 5 single electrons in your orbital diagram? No. No. How are you going to achieve that 5 single electrons? Excite the electron. By excite one of these electrons. Which electrons? From 3s. From 3s. From this 3s, sebab dia ada a pair. Now one of them kita akan excite dia eject ke higher level, which is d orbital lah, kita naik atas. Tapi perlu tak awak nak tunjuk this bulat ni? Tak. Tak perlu, ni saya tunjuk nak bagi nampak je lah. Sekarang dah ada belum 5 elektron? 1, 2, 3, 4, 5 yang unpaired? Ya. Now, barulah kita dah excite kat sini, barulah boleh buat hybrid orbital. Hybrid orbital tadi nama apa? SP3D. Diorang ni equivalence ke tak with one another? Equivalent. Yes. Bila equivalence, rumah kena dekat. Bila rumah kena dekat, kena gabung. 1, 2, 3, 4, 5 jadi satu rumah macam ni. Nama dia SP3D. What about the other 4 houses in here? Are we going to just biarkan dia dekat this level, kat sini biar kosong, ataupun kena lukis juga dekat bawah? Lukis juga. Lukis juga kat bawah, but we need to label it as 3D unhybrid since we know this SP3D is hybrid. 3D here will become unhybrid, tapi tak perlu pun tulis dalam kurungan hybrid lah sebab we know already the name of orbital ni adalah hybrid. Okay? Okay. Okay, so dah tahu ini adalah your orbital diagram for P. What about your terminal atoms? Should we draw the orbital diagram as well? Yes. Yes, terminal atom undergo hybridizations tak tadi untuk case PF ni? Okay, F Tak. BR. Okay, BR. So BR tak. Jadi kita perlu tak nak keluarkan tiga-tiga ni? No. Tak. No, only the Ground state. Ground ground state. state. So your BR got 7 electrons, got no charge on them. So only BR with 7 valence electron. Make sure your name of orbital is correct because they are located in period 4. Dia bukannya always 2s, 2p, 3s, 3p. No, look at your atom in here. If BR they are located in period 4, jadi 4s, 4p. Sebab walaupun sini betul, nama orbital salah, terus semua ni salah. And kita tahu we have 5 BR atoms. So sebab itulah kat sini lukis je satu, tak payah nak lukis 5-5. We know we have 5 of them to be paired with 5 single electrons in hybrid orbital of phosphorus sp3d. Jadi barulah kita boleh proceed to the next step. Kita akan buat overlapping. So our overlapping of orbital will start with the central atom. sp3d bentuk apa? sp3d ada 5. 5 kalau tengok basic shapes with 5 terminal atoms, apa nama shape dia? Trigonal Planar. Yes, lukis your trigonal bipyramidal with each unpaired electron at the edge. Lepas tu kita nak pair up dengan siapa terminal atom kita? Bromine. Bromine. Tadi kita kata unpaired electron comes from which orbital? Apa nama orbital kita? Tadi unpaired electron awak stop sampai mana tadi untuk BR? 4p. 4p bentuk apa? Dumbbell. Dumbbell. So kenalah lukis dumbbell setiap satu macam ni. Dah lengkap ke kita punya labeling? Belum. Belum. Kena lukis apa pula? Sigma. Sigma on each overlapping of orbital. So we know sometimes if the questions ask for describe describe not just benda awak buat tadi dan lukisan, you need to emphasize the overlapping that form sigma bond dekat mana, pi bond dekat mana. So kena keluarkan sikit ayat sini. Kalau ikutkan dia buat in general lah sebab semua overlapping berlaku kat orbital yang sama. Dia buat in general, each sigma bond is formed by overlapping of sp3d orbital. One sp3d maksudnya ini satu. One sp3d orbital of p overlap with one
4p orbital of Br. Dapatlah sigma bond. Begitu. Tapi dia tak payahlah buat 5-5 sebab benda yang sama kan. Sebab tu dia bagi general je. Disebut dah each sigma bond form dari mana dia datang. Tu kalau soalan minta describe dan soalan tutorial kita semua describe. Means kena top up dengan benda ni selain lukisan. Okay? Miss, Yes? boleh tak minta ulang bahagian yang BR punya ground state tu? Macam mana dapat 4S dengan 4P? 4S dengan 4P comes from the locations of this BR. We know BR is located in period 4, group 17, right? Okay, period 4 means your value is gonna be 4S and 4P, betul tak? Sebab dia kat P block. Oh, okay. 7 electrons comes from the group 17. Okay, thank you, Miss. Okay, so we'll proceed to the next case where we have a molecule with central atom, only one central atom, but then the terminal atom connected to this central atom got pi bond. Okay, bila dia ada pi bond, kena tak buat hybrid? Yes. Yes, bila ada more than one hybrid orbital, are we going to focus on the shape only for the central atom or for both atoms yang akan undergo hybrid? Both atoms, okay. So maksudnya kita buat separately lah, N asing, C asing contoh. Okay, first thing first, keluarkan dulu dia punya Lewis structure. Kita dah guna NCO minus ni banyak kali, so saya just proceed cepat je. Okay, kita tahu nanti kita dapat macam ni, tak perlu pun nak lukis semua resonance, soalan tak minta. Terus dia tunjuk the most possible structure by having this structure NCO minus. Kenapa saya kata ni most plausible? Recall sikit, kenapa kalau tengok formal charge? Negative charge dekat Most electronegative. Yes, negative charge is located on more electronegative atom, which is the oxygen. So you must bear in mind this N, sebab zero formal charge, still got 5 electrons in its orbital diagram. Carbon 4 electrons dalam orbital diagram. What about your oxygen? Adakah masih 6? No. Nanti nak lukis orbital diagram, nampak tak charge ni negatif 1 kan? Yes, Miss. Adakah dalam orbital diagram masih 6 elektron ataupun lain? 7. 7. Okay, tu pun bear in mind. Okay, so kita akan proceed with kita tentukan dulu. Tadi kita dah tahu case ni central atom memang undergo hybridization. So carbon akan undergo hybridization lah. Nitrogen undergo tak hybridization walaupun dia terminal atom? Yes. Yes, sebab ada multiple bond, ada pi bond lah. So nitrogen pun akan undergo hybrid. Oxygen undergo hybrid tak? Tak, dia tak ada pi bond kan? So oxygen dia tak undergo hybrid. Okay. So kita buatlah one by one. Kita buat dulu carbon. Bila melibatkan lebih daripada satu hybrid orbital to be formed, please emphasize which part yang kita nak cakap. So carbon now, saya keluarkan carbon dan saya keluarkan apa keliling dia supaya senang untuk kita denote dekat sini. So this carbon now got single and multiple bond. So kita keluarkan je lah apa bentuk yang awak nampak sekarang. Berapa electron group arrangement dia? Apa electron group dia? Linear kan? What about the molecular shape? Ada tak lone pair electrons on this carbon? Tak ada. So dua-dua akan jadi linear. What about the bond angle for linear? 180 degree. Lepas tu, what about the number of sigma, lone pair dan juga pi? Sorry, tertinggal pula pi kat situ. Sigma berapa, pi berapa, lone pair berapa? 2 sigma. Yes, 2 sigma, 2 pi. Okay? 2 sigma, 2 pi, tak ada lone pair. So maksudnya each sigma and each pi contributes to 1 unpaired electrons. Kalau 2 sigma, 2 pi, jadilah 4 single electron awak, 4 unpaired. Kita expect dekat dalam orbital diagram nanti ada 4 single electron. So type of hybridization, bila sebut hybrid orbital, adakah kita akan ambil part pi? No. No, only the sigma. So gabung 2 orbital dapat apa nama hybrid orbital awak? SP orbital. So samalah linear kat sini. Oh, satu lagi nak remind ya, bila lukis nanti kat sini kita keluar, tak ada masalah. Even if you have lone pair, dia punya bentuk ikut ni lah. Bila lukis nanti, kita dah guna hybrid orbital je. Dia dah tak ada dah benda-benda ni.
Maksudnya tak perlu pun nak kena bandkan dia dah apa. Sebab hybrid orbital is totally new. Okay? So dah tak adalah nanti contoh awak ada seesaw ke apa, tak perlu pun nak tunjuk dia bengkok dalam kita punya overlapping nanti. Sebab bila dah form new orbital ni, dia dah cater for every other repulsions. Okay? Okay. Okay, tak apa. Sekarang tak nampak lagi. Nanti ada kes-kes yang tu saya akan emphasize lagi. Okay, so kita dah buat kat sini. Why not kita buat je terus dia punya orbital diagram. So since this carbon will undergo hybridizations, means kita akan ada berapa state kita kena lukis? 3. 3. So ground state, excited state, hybrid state. Bila saya label macam ni, awak dalam latihan pun kena label macam ni. So your ground state, what is the valence shell? N equal to berapa kalau untuk carbon? Dia period berapa? 2. Period 2. Maksudnya dia akan ada 2s dengan 2p kan? Sebab dia p block. Berapa banyak elektron sekarang kalau formal charge 0? 4. 4. So 2s2, 2p2, right? Yes. Okay. So according to your number of sigma, pi and lone pi, you should have 4 single electron. At the moment, do you have 4 single electrons? No. No. How are you going to make it to 4? Excite 1 electron. Excite 1 of the electron from where to where? 2s orbital to p. Yes, 2s orbital to 2p orbital like this. Hence, you got your 4 single electrons. When forming a new orbital, are we going to take all of these unpaired electrons? When forming? Yes? Sorry? Perlu tak nak ambil semua part-part gabung jadi satu rumah? Tak. Ambil berapa? 2 sahaja sebab sigma sahaja dalam kes ni. So 2 sp dapat 2 elektron form sp, lagi 2 tu dia masuk dekat unhybrid. Unhybrid maksudnya dia pi bond lah, dia akan buat side to side. Okay, so clear untuk carbon ya? Ada masalah nak faham yang ni? Madam, Yes? SP yang kotak SP tu dia ikut type of hybridization. Ya, betul. Oh, okay. Okay. Madam. Yes. Next one, Miss, kita ada yes. saya tak faham yang hybrid state, yang SP tu. Sekarang ni sama juga kes macam tadi. Bila tentukan sigma, pi and lone pi, awak dapat 2 sigma, 2 pi. Betul? Betul? Okay, dekat excited state ni dah faham belum kenapa dapat 4? Faham? Okay, bila nak masuk hybrid state ni dia nak bagi tahu daripada 4 single electron yang mana hybrid orbital kena asingkan, yang mana unhybrid orbital kena asingkan. Untuk hybrid orbital, kita hanya take into account sigma dan lone pi. How many sigma do you have in here? 2. How many lone pi do you have in here? 0. 0 means you are going to take only 2 sigma electron. 2 sigma electron denoted by 2 single electrons, hence forming a new hybridized orbital named sp. Okay. Okay. While the other two, bukannya kita biarkan dia masih buat overlapping, tapi dia terlibat dalam unhybridized orbital which belongs to pi electrons. Okay, faham. Okay. Right. So kena tengok berapa sigma berapa tu. Kalau satu lone pair, kita kira dia satu je lah. Sebab dia satu rumah akan duduk satu rumah macam ni. Janganlah awak kira satu lone pair tu 2 electrons. Okay. Tak apa, nanti kita akan tengok juga contoh dekat nitrogen sekejap lagi. Okay, untuk nitrogen pula, electron group arrangement, berapa electron group keliling dia? 2. 2, so dia punya bentuk? Linear. Molecular shape sama tak? Sama. Bond angle berapa? 180. 180. Okay, number of sigma, pi and lone pi. Sigma berapa kat situ? 1. 1. Pi berapa? 2. Lone pi berapa? 1. 1. So kita keluarkan 1 sigma, 2 pi, 1 lone pi. Altogether kita sepatutnya akan ada nanti dekat dalam orbital diagram 3 unpaired, 1 lone pi. So bear in mind benda tu. What about your type of hybridizations? Type of hybridizations takes on the sigma and lone pi. So 1 sigma, 1 lone pi, 2 rumah, betul tak? Yes. Bila 2 rumah maksudnya?
SP. sp orbital. Okay. So untuk hybridized orbital always starts with these three states. And ground state with formal charge 0 means how many valence electrons are we going to have? 5. 5. So 2s2, 2p, 3. Okay. Saya tak lukis pun. Kan kita nak excited state. Perlu ke setiap kali excited state kita excitekan electrons? Nampak tak? Dia dah penuh kan? Yes. Boleh tak saya cakap nanti excited state kan dia punya bentuk sama? Boleh. Boleh, sebab excited state ni dia adalah a state where this ground state akan undergo, tapi not necessarily they are going to excite. They must comply with the requirement here. So look here, you must have 3 unpaired and 1 lone pair. If you already have 3 unpaired and 1 lone pair, why bother to excite? And plus, n equal to 2, dia sampai 2p sahaja. Dia tak ada sampai 2d. Macam mana dia nak excite? Betul tak? Betul. So, kita salin je lah. Sama. Tak ada masalah. Okay, sebab kita dah comply with this requirement yang kita nak. Dia make sure kena ada benda ni towards the end. Okay, lastly, you have 1 sigma, 1 lone pair. Gabungkan 1 lone pair, 1 sigma here jadi apa? SP. SP dan satu lagi akan jadi 2p unhybrid, ada 2 electrons lah, comes from the 2 pi electrons. Yang tu boleh? Yang tu faham tak? Jangan kita keluarkan 1 lone pair ni sebagai 2 rumah asing. Dia kan boleh ups and down. Alright. Okay, so proceed ya. Oksigen pula. Oksigen dia tadi kita dapat O negatif kan? Yes. Yes. Okay, bila O negatif, number of electrons pun berubah daripada 6 jadi 7. So make sure in your orbital diagram you have 7 electrons. Okay. Kenapa kita jadi 7? Sebab kan kita nak comply dengan awak punya central atom tadi. Berapa banyak sigma yang dia boleh buat? Begitu je lah. So dah tahu benda ni, so kita lukis. Kita akan start dengan central atom kita. Siapa? Carbon. Carbon tadi. So kalau nak senang, bawa balik structure tadi. Ni saya tertinggal negatif kat sini. Bawa balik structure, buat satu-satu. Buat carbon dulu. Carbon kita start dengan sigma. Dia melibatkan orbital apa tadi? Hybrid orbital dia nama apa? SP. So carbon with sp orbital with 1 unpaired electron each. Kita ada 2 sp orbitals kat sini. 1 unpaired electron each. To form sigma bond with nitrogen also with 1, 2. Maksudnya sp juga kan? Yes. Okay, sp orbital. So buat dulu yang macam ni. So by having this, what kind of overlapping mode we have in here? N to N. N to N. So kita akan form Sigma bond. sigma bond. So kita keluarkan dia siap. 1 sp orbital of carbon overlap with 1 nitrogen bond, 1 sp orbital of nitrogen to form sigma bond. So ni kalau soalan describe lah. Soalan describe minta keluarkan benda ni. And then kita akan proceed. Why not kita settlekan dulu everything for carbon and nitrogen. What else do you see in here? Kita ada 2 pi kan? Yes. So akan ada 2 side to side. So kita buat macam sama macam tadi. Macam dekat nitrogen N2 tu. First kita akan buat dia slanted to the right sikit macam ni. Make sure you have both ups and downs electron spin. And then don't forget to denote this with pi as well. And the name of orbital here 2p. So dah settle satu pi bond. Another pi bond kita buat ke kiri pula. So kita boleh cakap dia melibatkan 2p kan. So kita cakap 2p orbital of carbon ataupun nak cakap 2 orbitals of carbon pun boleh juga. Cukup lah. Okay. Something macam tu lah. Asalkan dia bagi tahu berapa banyak with sama juga untuk N. Dapatlah 2 pi. Okay lagi. Dah settle belum yang ni? Cuba tengok sini. Nitrogen ni. Awak tengok dia ada apa kat sini? Lone pair. Kena lukis tak lone pair dekat lobes ni? Kena. Kena. Masukkan dulu. Jangan lupa. Boleh je awak buat dari awal. Kemudian saya nak tunjuk lah tadi. Supaya tak bercampur tadi. Boleh je dari awal awak tengok. Kan kita kata sigma kan. Sigma dah satu. Maksudnya sini ada lone pair.
Okay, what about this one? This one unpaired electron will form sigma bond with O minus. Your O minus got only one unpaired electrons. So this one unpaired electron comes from 2p orbital, right? Yes. Bila kita buat sigma maksudnya end to end macam ni. So kita akan lukis 2p orbital yang kat sini. Nampak tak saya denote ni O minus? Nampak. Okay, sebab kita dah berubah number of electron. Kalau awak letak O sahaja salah ya. Sebab kita dah berubah. Tinggal satu je unpaired. Kalau O sahaja ada dua. So tak cukup lah. So kita kena denote kat sini apa? Sigma bond. Sigma bond. So the sigma bond here happens between who and who? SP and P. SP of C dengan 2p of 2 2p of O minus. 2p of O minus. So kena bagi tahu jugalah 1 sp orbital of carbon overlap with 2p orbital of O minus. Oh, satu lagi. Nanti ada yang tanya, Miss, yang ni label satu ni je ke? Kenapa tak label atas sekali? Awak kan kita belajar dumbbell. Satu shape ni kat satu je nama dia kan? Yang ni kita lukis dua-dua belah sebab dia orang adalah dua orbital sebenarnya. Okay? Faham tak yang tu? Kenapa dia saya label kat satu belah je? Sebab dia ni satu shape ni dia punya. Kalau dia ni, SP ni, satu ni kira satu. Ni satu lagi. So dia dua. Faham tak yang tu? Faham. Okay. Ni ulang balik. Ulang balik. Okay, sekarang ni awak tengok beza Kalau saya lukis SP, saya tulis nama SP kat dua-dua belah. Kan? Sebab diorang ni two equivalence orbital. Kalau kita lukis dekat sini pun kita ada dua rumah kan? Tapi sekarang ni awak tengok 2P pula sini. Dia ada 1, 2. Bila dalam lukisan, saya just buat satu je labeling kat sini. Saya tak label kat sini. Kenapa? Sebab 2p is dumbbell shape. Dumbbell and dia belongs to only one house kat sini kan? Yes. So nanti memang akan ada problem juga. Dia pergi label 2P dengan 2P. Jadi salah sebab satu shape ni 2P. So letak satu saja. Yang ni pula memang kena letak dua-dua sebab dia orang adalah dua houses yang berbeza. Okay? Okay, madam. Okay. So proceed. Okay. Kenapa yang O minus ni tak buat hybrid? Sebab dia tak ada Okay, satu sebab dia terminal atom kan? betul. Terminal atom yang boleh buat hybrid hanyalah terminal atom yang connected to central atom dengan pi bond. Sekarang ni, carbon awak central atom kan? Connect tak dengan O ni? Yes. Ada tak pi bond? Tak ada. So tak ada lah. Oh itu je. Sebab Itu je. sebab tu C dia ada SP. Yang O minus dia 2P je. Ya, sebab dia ada unpaired elektron sahaja. Okay. Walaupun dia ada lone pair, ni saya nak bagi tahu misconception yang korang akan buat lah. Walaupun dia ada lone pair, tak semestinya dia akan buat hybrid. Kita just kata hybrid kena fokus on the two cases tadi and then kita includekan sigma dan lone pair. Tapi kalau dia ada lone pair sekalipun tapi dia tak memenuhi requirement whether they are central atoms or terminal atoms connected by pi bond, dia takkan buat hybrid orbital. Faham tak? Sebab nanti percayalah. Awak nampak 1, 2, 3, 4, sekejap lagi dia lukis tetrahedral kat sini. Saya bagi tahu siap-siap sebab saya tak nak ulangi kesilapan yang sama. Bukan kesilapan ni lah, kesilapan yang belajar lah. Saya faham je lah benda baru tapi kena clear lah sebab tu. Saya comes up with these notes, nak bagi awak clear betul-betul. So Miss kalau nak lukis lone pair kena ada pi bond dulu. Kalau benda ni nak dikira sebagai ni nak dikira sebagai hybrid dia kena ada pi bond sebab sekarang case dia terminal. Betul. Okay, yang lain okay? Ui, tutorial lecture sahaja dekat 2 jam. Okay, tapi tak apalah sekali lah, senang lah awak nanti. Faham ke yang ni second case ni? Faham. Okay, can I proceed? Yes. Yes. Right, yang tu dia tertinggal lambat sikit.
Okay, the second, the final case, ni semua tiga-tiga case ni saya bagi case yang berlainan tau. First, kita ada satu je central atom, semua sigma bond. Okay, settle. Second, kita ada one central atom, another one is terminal atom that has pi bond. So, dia akan melibatkan dua hybrid orbitals lah. Now, example number 3, you have molecule with multiple central atoms. Means you have more than one central atom. Okay, you got CH3 and H2. So keluarkan dulu dia punya total count of valence electron, keluarkan 4, 5, 5 dapat 14 kan. So bila 14, kita nak tentukan siapa jadi central atom. Now we have C and N. C and N kalau ikutkan C lah. Okay, kita lukis C dulu. C, tapi N takkan ada hujung, semua yang lain hujung. Somehow dia akan duduk tengah kan. Yeah. Okay, so sekarang sebab tu kita ada multiple central atoms, 1, 2. Everything yang dekat luar, dia belongs to, apa nama atoms tu? Terminals. So sekarang ni, kena make sure lah 14 tolak berapa elektron ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, berapa? 12. 12 tinggal? 2. 2 elektron nak bagi kat siapa? Check formal charge carbon, dah zero belum? Dah balance belum? Dah. What about nitrogen? Belum. So nak bagi dekat nitrogen. Okay, dapatlah cukup lah kalau check. Ni 0. What about this one? 0. 0 juga. 5 tolak 1, 2, 3, 4, 5. Hydrogen dah 0 belum? Dah. 1 tolak 1. Okay, settle. This is the most plausible structure. Next. We have two central atoms in here. Means both of them will undergo Hybridization. So kita keluarkan je dulu dia orang punya molecular shapes. Okay, kita keluarkan dua-dua. Carbon now. Carbon electron group arrangement got 4 bonding pair electrons. Means dia bentuk apa? Tetrahedral. What about the molecular shapes? Do they have any extra repulsions comes from the bonding pair electrons? No. So sama juga tetrahedral with bond angle of 109.5. 109.5. So yang ni saya lukis dulu structure sahaja. Kalau awak nak include sekali shape dia boleh lah. Just bagi dia slanted sikit ke kiri. Okay, then number of sigma, pi and lone pair. Ya Allah, saya tak perasan saya tak ni. Dalam video ada tak benda ni ke? Sama juga. Ya Allah, tak perasan. Number of sigma, pi and lone pair. Do you have any lone pair or pi electrons in here? No. No, only 4 sigma kan? Yes. 4 sigma means 4 single electrons. Type of hybridizations, gabung 4. Jadi apa? S, P1, P2. SP3. Yes, SP3. What about this nitrogen? Electron group arrangement, 1, 2, 3, 4, apa? Tetrahedral. What about the molecular shapes? Will they be the same as tetrahedral? No, we have to consider lone pair and bonding pair repulsions, means extra repulsions on nitrogen. Therefore, the molecular shape is going to be Trigonal pyramidal. Okay, what about the bond angle? Should be 109.5, more or less? Less. Less. Number of sigma, pi and lone pair electrons. How many sigma? How many lone pair? 3 sigma, 1 3 sigma, 1 lone pair. 3 sigma, 1 lone pair means 3 single electrons and 1 lone pair electrons. What about the type of hybridizations? SP3. SP3 juga sebab kita gabungkan juga sigma dan lone pair dalam hybrid orbital. So SP3 orbital. So kita expect diorang, okay, walaupun sini trigonal pyramidal, inilah case-nya. Dalam kita punya overlapping nanti, adakah kita nak kena show juga trigonal pyramidal or simply take the SP3 punya bentuk? SP3 punya. Yeah, SP3 punya bentuk sahaja sebab SP3 ni dia dah arrange dia punya bentuk tu jadi fix macam tu. So tak perlu pun nak kena awak kena rapatkan sikit ke hidrogen dengan hidrogen dekat sini because of these repulsions. Okay. Focus only on the hybrid orbital yang awak form ni. Cuma kat sini kena keluar lah sebab according to Vesper theory. Kalau dia minta shape memang kena keluarkan. Tapi shape dia based on central atom. Tapi bila overlapping dia dah cater for all the repulsions. Okay. Madam? Yes? Yang sebelum ni kita nak tulis according to what? Vesper tu kan? Boleh je. Maksudnya kat molecular shape tu buat je siap-siap according to Vesper theory. Oh, okay. Tapi nak keluarkan macam ni pun okey dah.
You nak buat table pun tak ada masalah. Okay. Okay Right, so kita akan proceed. Knowing sp3 and sp3 means kita akan lukis tetrahedral. And then for hydrogen, kita tahu dia just s orbital lah. Tapi apa-apa pun keluarkan dulu dia punya orbital diagram. So carbon with 0 formal charge should have 2s2, 2p2. According to requirement, we should have 4 single electrons, means one of the electrons in 2s orbital will excite to 2p orbital, forming this orbital diagram. And then since they are all sigma bond, we're going to form sp3 orbital like this with no unhybridized orbital left. Yang ni faham? Macam mana dapat bentuk ni? Faham. Okay, so dah tak ada lah sebab dia semua dah gabung. Then we have nitrogen. Nitrogen also with 0 formal charge. So our ground state should have 2s2, 2p3. Allah. Lepas tu kita tadi ada 3 sigma and 1 lone pair. 3 sigma, 3 single electron, 1 lone pair electrons lah. Are we going to excite anything from this ground state? No. No, so keep it as it is. Once you keep it as it is, the requirements tells you we have 3 sigma and 1 lone pair. Are we going to combine all 4 orbitals in here to become only one type of hybridizations? Combine. Yes, combine. Dapat sp3 juga. Bezanya sini semua single. Ini ada 1 lone pair. Okay, then barulah kita proceed. So sebelum tu hydrogen dulu lah. So hydrogen, don't forget we have 1s1. Means your shape nanti akan ada sphere. So 5 times hydrogen ground state ni lah. Ada 5. Kita nak pair up dengan yang tadi tu. So now. Allah. Kejap. Okay. Kita akan start dengan carbon and nitrogen dululah. So carbon dengan nitrogen both got the same shape, right? Tetrahedral kan? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, right? Yes. Okay, lepas tu kita form apa ni? Bond apa nama dia? Sigma bond. Sigma. So kalau you perasan sini kan, tadi you ada 3H. So you ada 1 unpaired, 1 unpaired, 1 unpaired sebab kita nak gabung dengan H sekejap lagi. Yang ni pula, you ada 2 hydrogen sebab tu 1 unpaired, 1 unpaired. But then here, kita tahu dia ada lone pair kan? Yes. So masukkan siap-siap. And don't forget to label for each loops in here. sp3, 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 sp3 sebab ada 4 rumah tadi. Okay, then kita akan proceed. Kita tahu kita punya first kiranya sigma bond form from sp3 of nitrogen dengan sp3 of carbon dapat sigma. Then for the rest, kita akan dapatkan sigma bond between sp3 carbon and 1s of hydrogen. Lagi satu sp3 nitrogen dengan 1s of hydrogen. So kita keluarkanlah, beritahu berapa bilangan diorang dan label. Boleh ke yang ni? Faham tak? Bila case melibatkan multiple central atoms. Miss, you know the shape of the sp cube kan? Do we have to follow the molecular shape tu? Tu yang saya cakap tadi tu. Kalau ikutkan, dia macam sebab dia dah kata dia form equivalence orbital kan? By considering how many lone pair and sigma. So by right, you tak perlu change pun. Bila lukis ni, you stick to the sp3 only. Tak perlu pun nak kena ikut band ke, seesaw ke macam tu. So the one that is shown on the screen right now, actually kalau it's a different shape pun tak apalah. Different means? Like for example, like the angle between the 2 sp cubes tu macam besar and some small. Tak, sebenarnya yang ni asalnya saya consider macam tu, tapi bila saya tengok balik, dia tak kisah pun. Dia sebenarnya boleh je yang macam ni sama. Okay, thank you. Yeah, sure. Dia sama je. Dia last kali bila lukisan yang kena you fix balik kepada hybridization state you tu. Dia tak perlu pun nak kena consider, tapi kena cerita molecular shape juga dekat your explanation tadi, yang molecular shape tu, yang according to Vesper. Okay. Okay. So habislah untuk 3 cases ni. So kita tengok sikit lah, ada masa sikit lagi, 20 minit boleh buat.
Okay, so the learning objectives, you need to describe. Bila describe tadi, semua benda yang saya ajar tadi, semua tu describe lah. Describe the formations of hybrid orbital of a central atom. Kita ada few cases, ni silap, ni SP sahaja. SP, SP2, SP3, SP3D, SP3D2 using appropriate example. Example tu comes from the questions lah. And then illustrate the hybridizations. Bila sebut illustrate the hybridizations, bila sebut illustrate the hybridizations means dia minta orbital diagram. Okay? Itu faham tak? Faham. Okay, lepas tu dia sambung. And overlapping of orbital, dia lukisan yang last tadi. Bila sebut hybridizations dia, itu adalah sebenarnya orbital diagram. The main thing is orbital diagram. Bila lukisan tu kita panggil overlapping of orbitals. Okay, now kita proceed to the first question. Alah, saya tak buat ni pula. What is meant by hybridizations of atomic orbitals? So basically, this term is the term applied to mix 2 or more atomic orbitals to generate new set of hybrid orbital. Ada 5 jenis. Sebab 5 gabungan. Okay, name the hybridizations of the carbon atoms in the following molecules. Macam kita sebut tadi, hybridizations belongs to orbital diagram. But now, the questions ask you to illustrate or name only. Name only. Name only. So perlu tak kita nak lukis orbital diagram panjang-panjang tadi? Tak. Tak perlu. So now look at your carbon atoms in your molecule. How many carbon atoms do you have in here? 2. 2. 2. So first kita akan denote dulu C1 and C2 sebab ada 2 cases. Even though they are the same, keluarkan C1 and C2. Sebab dia dah minta specifically for the carbon atoms. Now, next steps. Please draw the skeletal structure of this molecule. So we're gonna have C, 2C, and then H3 keliling diorang. Okay, got it? Yes, miss. Kalau awak dah cakap nanti tak payah pun, tapi better keluarkanlah supaya awak nampak berapa sigma, berapa pi. Now, look at your each carbon. How many sigma, pi or lone pair do you have? 1, 2, 3, 4. Ada berapa? 4 sigma bond. Bila 4 sigma, kita dapat apa nama hybridizations dia? SP3. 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 Yes, macam itulah boleh? Boleh, miss. Okay, carbon number 2 pula. Sama tak dia punya number of sigma? 1, 2, 3, 4. Walaupun dia bercampur, dia berkongsi, tapi dia still kan? Keliling dia 4 kan? Yes, miss. So 4 sigma contribute to SP3 hybridizations as well. Okay? Tu kalau dia minta name lah, name the hybridizations tu keluarkan macam ni lah. Kalau illustrate, kena lukis lah the whole orbital diagrams. Okay, next example. We have CH3, CH, CH2. So first kena buat apa tadi saya ajar? Keluarkan ni. Keluarkan. Central atom. Central atom je. Dia minta untuk carbon atom, so kenalah 3 carbon atom kan? Yes, miss. Apa? Tadi saya ajar tadi tu. Dia ada 3 kan? Yes. Keluarkan C1, C2, C3. Yes, C1, C2, C3. Awak kena cerita, awak kena bagi nama untuk setiap carbon atom punya hybrid orbital yang baru dibuat. Sebab tu kena keluarkan C1, C2, C3. Kalau awak kata ni C mana? Kan, C on the left. Dia tak kisahlah 1, 2, 3 ke apa. 1, 2, 3 ni paling senang. Tapi kena denote lah. Kalau nak kata C on the left pun boleh. C on the right, C in the middle. Tak ada masalah. Cuma panjang lah sikit. Okay, lepas kita dah keluarkan C1, C2, C3, kita kena buat apa? Skeletal structure. Skeletal structure. So skeletal structure consists of 3 carbon as your central atoms. And on your most left carbon, kita ada 3 hydrogen attached to it. Make sure dia kena zero formal charge untuk carbon ni. Ni pun 1, 2, 3, 4 boleh lah. 1, 2, 3, 4. So tak ada masalah dah ni. Ikut je lah yang dia bagi ni. Kalau dia bagi ni senang lah. Kalau dia bagi awak molecular formula je, macam tiba-tiba C3. Tiba-tiba dia ada H. Oh, dia campur. So C3H ni awak lah kena figure out macam mana bentuk dia. Tapi ni dia dah bagi dalam condensed structure. Keluarkan je lah bagi nampak sikit. As for your C1 here, your C1 got how many combinations of sigma, pi and lone pair? Saja.
Berapa sigma, berapa pi, berapa lone pair kat first carbon? 4 sigma. Sigma. 4 sigma. So apa dia punya hybrid orbital? sp3. sp3 carbon. SP3. Okay. Next, carbon number 2. How many sigma pi or lone pair electrons? 3 sigma 1 3 pi. sigma 1 pi. 3 sigma 1 pi means apa dia punya hybridizations? sp2. sp2. Okay. Senang je hybridization ni, tengok je sebenarnya awak punya 1, 2, 3 dia sama je macam awak kira electron group 3G. So yang next one pun sama, 3 sigma 1 pi kita ada sp2 juga. So nak mengenali ni kenal okey Ada problem tak nak kenal kenapa ada ni? Miss kenapa ada ni? Ada masalah tak ni? Madam, yang SP tu dia kira 3 pi 3 sigma je. Ya, sebab dia tak ada lone pair. Okay. Kalau nak senang lagi, kalau awak terasa terganggu ada nombor ni, awak tengok je lah 1, 2, 3. Tu lah, kan dia sama dengan basic shapes. Dia tengok electron group. Okay, madam. Okay. Next one, okay now kita akan buat yang complicated sikit lah. Describe the hybridization process and determine the geometry of the following species. Okay, dia sebut describe. Describe memang kena very thorough lah. Kena semua explanation. Dia cakap kat sini, bukan hybridization je. Dia tambah pula ujung ni proses. Bila hybridization process, kenapa kita buat hybridization? Kita nak form overlapping of orbital kan? Yes, miss. Jadi sebab itulah kena buat all the way sampai lukisan tadi tu. So ada berapa step? Ada 4 step, right? Which structure that is most plausible? According to Vesper theory, take out everything about the molecular shapes together with the determinations of hybridizations, and then proceed to the hybrid orbitals or unhybrid orbitals yang kita lukis orbital diagram, and lastly illustrate the overlapping of orbitals together with some explanations regarding the overlapping happens. So kita ada beryllium in group 2, hydrogen in group 1. So altogether kita akan dapat 4 electrons. 4 electrons sebab ada 2 terminal atoms, kita dapatlah BeH2 macam ni. Look, so lepas tu yang ni dah zero formal charge belum? Kalau check. Dah. So this is the most plausible structure. We can proceed to the next steps. According to Vesper theory, we know what is the electron group arrangement for this BeH2. Linear. Linear. What about the molecular shapes? Linear juga. Linear juga. And the bond angle gonna be? 180. 180. What about the number of sigma, pi and lone pair? 2 sigma. 2 sigma. 2 sigma indicates how many unpaired electrons? 2 unpaired electrons. 2 unpaired electrons or 2 single electrons, both are the same. What about the type of hybridizations formed in here? SP orbital. So keluarkan benda ni and then kita buat dia punya orbital diagram. So beryllium with 2 berapa? 2 kan? 2s berapa? Period 2, group 2. 2s2. 2s2, okay. Kenapa saya lukis 2p? Sebab nanti ada 2 unpaired elektron. Okay, 2 unpaired 1, kita tengok kat mana hybrid state kita tadi kan? Hybridizations kita. SP kan? Ada P. Sebab tu kena lukis P. Okay, nanti one of the unpaired electron here, kita akan excite to the 2p then forming 2 unpaired electrons. These 2 unpaired electrons will combine to form a new orbital of sp, while the other 2 houses on the right tu kita akan jarakkan sikit, dia orang masuk dalam unhybridized orbital still in 2p punya shapes. Boleh? Boleh. Miss nak tanya. Yes. Yang dekat ground state tu, 2p tu kita lukis sebab dia punya type of hybrid tu P lah, ada P. Ada P, ya. Dia ada possibility untuk masuk ke P. Untuk dia, bila dia ada nama P, takkanlah lukis 2S je. Dan bila dia akan melibatkan P dari awal walaupun kosong, kita kena lukis. Okay, miss. Okay. Sebab tu number dia tally. Janganlah kat sini ada 4, tiba-tiba sekejap tinggal 2. 2 ni hilang. Walaupun dia tak ada elektron, still kena lukis. Dia orang ada level dia orang sendiri. Okay, miss. Okay. So, bila kita dah tahu beryllium and about hydrogen pula, kita ada 2 kan hydrogen.
BEHH kan. Okay, so keluarkan juga ada 1s1. So means you are going to overlap between beryllium sp dulu, ada 2 unpaired electrons, lepas tu keliling dia ada hydrogen. So we'll start with sp of Be, unpaired electron, setiap satu lobes ada satu, and then kita overlap with hydrogen with 1s orbital, dan forming apa nama bond yang kita akan form? Sigma bond. Sigma bond is formed between siapa dengan siapa? Between 1s orbital. SP dengan 1s orbital. SP of siapa? Kena biasakan cakap. SP SP of of Be. Be to overlap with 1s of H atom. to form sigma Sigma bond. Okay, so begitulah. The s orbital of hydrogen atoms overlap with the sp orbital of Be to form 2 sigma bond. This is very, apa kita panggil tu? Kita fokus lah pada berapa banyak sebab kat sini s orbital of H atoms. So atoms kita tahulah more than one. Overlap dengan sp orbitals ataupun orbitals of H ke tak kisahlah, to form 2 sigma. Okay, tapi sebelum tu sebab basically bila kita buat ni dia akan bagi tahu molecular shape. Boleh tak kita kata molecular shape diorang ni rely on only the central atom? Sebab dia ada satu je. Sekarang awak ada satu je kan central atom? Yes, Miss. Molecular shape yang kita determine tadi pun satu je kan? Ada tak kita tentukan molecular shape untuk hydrogen? Tak. Tak ada. Jadi satu je kan? Yes. Ya. Sebab saya kata molekul ni, molecular shape dia adalah ikut bentuk Be ni. Yes. Yes. So awak kena tambah sikit dekat description bagi tahu pasal the bond angle. Sebab boleh lah. Sebab dia ada satu je. Kalau more than one, kita tak cakap lah pasal bond angle kat sini. Okay, so kita tambah sikit ayat dia. This BeH2 molecule has a linear geometry with an angle of 180 degree. This explanation perlu ditambah bila awak ada satu central atom sahaja sebab shape dia akan ikut central atom. Okay? Okay. Okay. So proceed ya. Next one kita ada BH3. Kita go very quickly. Boron group 13. Period 2, so 3E, hydrogen satu je elektron, so 3 elektron, 6. So kita dapat BH3. What is the type of stability in here when we have only 6 electrons surrounding the central atom and they got 0 formal charge? Incomplete. Incomplete octet. So incomplete octet, they will form only 3 bonds. So kita akan tengok apa sekarang in terms of dia punya boron sahaja kan molecular shape dia. Yes. Okay, so molecular shapes and electron group arrangement should be the same, which is Trigonal planar. with bond angle of 120 degree. 120. So number of sigma surrounding the boron atoms, atom 3. 3. So 3 means how many single electron? 3 unpaired. 3 unpaired, yeah, 3 single. Type of hybridizations we are going to form in here. sp2. sp2 comes from 1, 2, 3, sp and p. So sp2 lah. Okay, so then kita keluarkan boron ground state with 3 unpaired electrons. We aim to have 3 single electrons. So one of the unpaired, so one of the electron into S will assign to 2p, hence forming 3 2p electrons. And then kita akan gabungkan 3 forming sp2. And this one house in here will be left unhybrid. Okay, so about the hydrogen sama juga ada 3 tadi, so 1s. So bila kita lukis start dengan siapa dulu? Start dengan hydrogen ke start dengan boron? Boron. Boron dulu, boron trigonal planar. So make sure awak label semua with unpaired electrons. And then we have this hydrogen forming sigma bond. So cakaplah s orbital of hydrogen atoms overlap with sp orbitals of boron to form 3 sigma bond. Okay. Next sentence kita nak cakap pasal dia punya Bond shape. angle Yes, bond angle dia orang adalah 120. 120. Form bentuk apa ni? Trigonal planar. Trigonal planar. Okay. Okay lah tu. CH4 sama juga. Laju. Ni bentuk apa?
Tetrahedral for both electron group arrangement dengan molecular shape sama. Bond angle berapa? 109.5. Sigma bond berapa banyak? 4. 4. Berapa single electron? 4 single electron. 4 single electron. So type of hybridizations? sp3. sp3. Okay, good. So from this sp3 kita keluarkan dia punya central atom for for your hybrid orbitals. Start with ground state. Initially we have 2s2 2p4. Since we want 4 unpaired electrons, excite 1 electron into s2 2p. Then we're going to combine everything to form sp3 hybrid orbital. And for hydrogen kita ada 4 lah. 4 unpaired electrons comes from 1s orbital. Then we're gonna proceed with the tetrahedral. So tetrahedral looks like this. And then we're gonna pair them up with 4 hydrogen atoms, each with 1 unpaired electrons. And then the overlapping between siapa ni? sp3 and Of? Carbon To overlap with of 1s of hydrogen. hydrogen to form To form sigma bond. Sigma bond. Ada 4 lah sigma bond. Okay, what about the bond angle and shape to be formed in here? 109.5 Mm-hmm. tetrahedral. Tetrahedral. Okay lah, boleh Next one, PF5. Sama je lah. Saya lajukan boleh tak? Yang ni saya lajukan boleh tak awak? Kalau tak faham, awak tanyalah saya. Ni sama je lah. 5 single. Yang ni kena lukis tak? Yang dot ni. Dot ni kena lukis tak? Tadi tak lukis kan? Tadi tak lukis kenapa? Sebab tadi just ni. Hydrogen kan? Tadi hydrogen, ni fluorine. So kenalah ada benda ni. Yang ni penting tau, electrons ni. Okay. So nanti kita dapatlah molecular shape dia dengan Allah tak keluar pula. Electron group arrangement dengan molecular shape dia sama. Lepas tu bond angle tu keluarkanlah berapa? Dah ada 5 single electron sp3d. Yang ni faham main dapat sp3d sebab 5 ni gabung. Okay, nanti kita buat dia punya ground state since the formal charge is 0. So keluarkan je. Sebab kita tahu dekat type of hybridizations kita ada D. Dan diorang ni pun located in period 3 onwards. Jadi memanglah boleh ada D, right? So keluarkan sampai D walaupun kosong. So 3s2 3p3. Kita nak ada 5 unpaired. Sekarang baru hanya ada 3. So one of these electron will be excited to excited state of 3D. Maksudnya kita pergi 3D untuk excite. And then kita ada 5, gabung 5-5 dapat sp3d. Yang ni jadi apa? 1, 2, 3, 4 ni. Unhybrid. So 3D unhybrid. So what about the fluorine? Fluorine is located in period 2, group 17. Jadi dia punya valence electronic configurations dia apa? Period 2. Period 2, group 17. What is the valence electronic configurations of fluorine? 2s2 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 2p5. So make sure bawah ni kena betul. Yang ni selalu silap lah, selalunya ada potong markah. Sebab salah labeling. 2s2 2p5. Kita ada 5, so 5 unpaired electrons lah akan pair out with this 5 unpaired electron as well. So jadi bila kita lukis, keluarkan dulu untuk your hybrid orbitals. Make sure dia punya bentuk tu macam ialah trigonal bipyramidal, and then simply macam ni fluorine, and don't forget your what kind of bond in here to be formed? Sigma bond. Sigma dia berlaku antara sp3d orbital of phosphorus with 2p orbital of fluorine. Nanti dapatlah 5 sigma bond, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, dan central atom dia yang akan menentukan dia punya shape dan juga bond angle. So kita keluarkanlah sikit kat sini. Dapat trigonal bipyramidal with shapes 120 and 90. Okay, yang ni pun again yang basic shape punya SCl6 6 tambah 42 dapat. Okay, keluarkan. Dan ni dapat octahedral lah, octahedral with bond angle of 90. Sigma kita ada 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maksudnya berapa unpaired electron? 6. Type of hybridizations? sp3d2. Okay, sp3d2. Boleh tak kita ada sampai sp3d3?
Boleh. Tak boleh lah, mana belajar pun sp3d3. Oh, Kan? Sampai sp3d2 je. Tak ada sp4, tak ada s2. Okay? Make sure yang tu kena kenal dulu. Okay, kita buatlah ground state kita sama lah juga sebab dia ada D, obviously kena ada sampai D dan betul lah dia orang dekat principal quantum number 3 and then we're gonna have 2 lone pair in here. So these 2 lone pair yang akan excite their 2 electrons to be excited to D supaya dia masuk 2 rumah dekat D, dapatlah D2. Dan sekali dapat sp3d2 and the rest belongs to unhybridized orbital. Oh, satu lagi. Tolong dia bukannya kat sini kita nampak 3 kan? Sekejap lagi akan ada makhluk-makhluk yang pergi tambah 3 sp3d2. Kita perlu tak lagi letak 3 kat depan ni? Tak perlu. Tak perlu. They are no longer 3s and 3p ya. Tolong bear in mind, dia dah totally new orbital. Tak ada dah 3 ni, tak ada. Ni yang baru punya. Okay. So, sebab kita pair up dengan fluorine again to fluorine pula. Chlorine bukan n equal to 2, n equal to 3. So 3s and 3p. Together, all of them got 7 valence electron. So dia akan contribute lah sebab dia pada 6 chlorine, so 6 unpaired. So, nanti kita pair up macam ni. So ceritalah balik bagaimana apa yang macam kita buat tadi. So itu kita dah cover semua example untuk basic shapes. Saya nak tunjuk satu untuk yang bukan basic shapes punya, yang lepas ni dia. Okay, satu ni je lepas tu nanti yang the rest tu kita sambung hari Selasa. Okay? Kita tunjuk satu lagi, boleh tak? Boleh. Boleh. So I Cl2 minus. So I with 7 electrons, Cl pun 7 tapi ada 2, 14. And then negative charge contribute to 1 electron. Altogether 15 plus 7, 22. Who's going to be your central atom if you look at your atoms? I ke Cl nak jadi central atom? I. Okay. I akan jadi central atom. Satu sebab dia located lower in period dekat dalam periodic table. So bila lower and ke kanan dia adalah low, less electronegative lah. And satu lagi hint dia bagi sebab ada Cl2. So mana boleh kiranya sama duduk macam duduk tengah. Tapi ada juga case yang macam dia akan duduk tengah. It all depends. Kadang-kadang dia dah bagi dah susunan. Siapa dia akan duduk tengah ke apa, ikut sahaja. So I duduk tengah, mana dah? I duduk tengah, kita tolak 4 electrons comes from the bonding pair, tinggal 18, distribute 12, tinggal lagi 6 kita akan bagi kat central atom. So what about the electron group arrangement in here? Alah, dia kat atas tu tak keluar. Ya, tekan je lah semua. Okay, patutnya keluar ni dulu. Electron group arrangement dia, kita kata trigonal bipyramidal sebab apa? 5 electron group kan? 1, 2, 3, 4, 5. Tapi sekarang ni we only have 2 bonds. Yang lain tu adalah virtually kat situ. Jadi kita akan form molecular shapes by considering lone pair bonding pair repulsions according to Vesper. Dapat bentuk apa? Dapat bentuk apa ni? Band. Band? Ni saya dah lukis dah ni. Bila you ada lone pair bonding pair from up and down, kat sini dia akan tolak tau. Jadi sekata duduk kat atas plane. Linear. Yes, linear. Kita dapat linear, Wak. Linear, bond angle dia 180. Nanti tengok balik molecular shape punya case tu. Yang tu kena hafal tau, kena ingat case tu. Okay, dapat 180. So tengok sigma. Berapa sigma bond dia? 2. So 3 lone pair, right? 1, 2, 3. Okay. So kita dapatlah sp3d. Saya nak tanya, chlorine ni boleh tak dia undergo hybridizations? Tak. Kenapa? Sebab dah ada pi bond. Dia tak ada pi bond. Okay, good. So satu lagi nak check. Dia kata ada negative charge. This negative charge belong to which atom? Check. Chlorine berapa dia punya formal charge? 0. Allah. I? -1. I -1 lah. Maksudnya nanti bila you punya orbital diagram akan affect that number of electrons dekat I? Akan ada.
Bukan lagi 7 ya, sebab dia negatif dekat I means dia akan jadi berapa? 8 lah kan? Okay. So, kita proceed kat sini. So, kita kena label dah. I bukan lagi I minus ground state. So, now your I is located in period 5. So, they're gonna have 5S, 5P and 5D. You have 5S2, 5P6. Betul tak? Sebab kita kata 8 tadi. Dia ada negative 1. Faham tak ini? I minus ni kenapa dapat 8 dalam ni? Faham. Okay, faham. So now excited state pula. Tadi kita kata kena ada berapa lone pair? Yang keliling I tadi? 2 ke 3? 3. 3 kan? Sekarang dah ada belum 3? Ada belum? Ada. Nak kacau lah? Tak. Tak payah kacau. Sebab dia kata 3 lone pair, 2 unpaired electron. So sekarang kacau je lah kat sini. Yang ni dia akan accept pergi masuk D kan? Ya. Betul. So, bila dia masuk D, dia akan jadi macam ni. So nanti bila kita gabung, adalah dapat sp3d. Yang lagi 4 ni, oh silap, sorry, ni tukar 5, nanti saya ubah. 5, 1, 2, 3, 4. So 1, 2, 3, 4 ni left unhybrid. 5 tau ni, silap-silap. And then kita dapat tadi Cl. Cl tadi dia got 0 formal charge, so 7 je lah. So kita tahu the 2 unpaired electrons comes from the chlorine will be paired with 2 unpaired electrons comes from the sp3d of I minus. Okay, so bila kita lukis nanti, kita akan lukis bentuk apa ni sp3d tadi? 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5. Trigonal bipyramidal. Yes, trigonal bipyramidal. Tak kisahlah sebenarnya awak nak lukis ke bawah ke apa, awak yang susun lukisan awak sendiri. Janji bentuk dia masih ada. And then 2 of these unpaired electrons, kita ada 2 unpaired, yang lain kita penuhkan jadi lone pair. Okay, lone pair sebab memang dia ada 3 lone pair kan tadi. Yes, Miss. Okay. Lepas tu this unpaired electron will pair up with 3p of chlorine with each unpaired electron juga. Facing downward dekat sini, nanti dia dapat sigma bond, okay? Sigma bond dekat diorang ni. So kita punya explanations here, 3p orbital ada 2, so kita kata 2 3p orbital of chlorine atoms overlap with 2 juga, 2 of siapa? 2 sp3d orbital of I minus. So bila diorang ni overlap, dapatlah 2 sigma bond kan? Yes. Okay, and then bagi tahu juga, tadi kita cakap sigma bond tapi kat sini ada lone pair, bagi tahu the 3 sp3d hybrid orbitals of I minus ataupun tak payah hybrid pun tak apa, sebut sp3d orbitals of I minus are used to accommodate 3 lone pair electrons. Okay, tak ada yang nak tanya kenapa tak ada square bracket dah dekat luar? Selalu molecular shape kita lukis square bracket kan? Sebab kita divided. Yes, sebab kita satu dah kira dah semua and kita dah form new orbital, so kita dah include I minus kat sini. Dah tak perlu dah all the bracket tadi tu. Okay? Okay, Miss. Alright, so saya rasa saya stop until here. On Tuesday kita akan proceed. Ada lagi berapa slide? Dalam 13 slide lagi untuk habiskan tutorial. Untuk habiskan semua sampai 4.3. Tolong siapkan dan macam fahamkan betul-betul. Okay, Miss. Okay, dan mungkin kita dah buat banyak kat sini, saya akan masuk terus 4.4. Nanti saya akan release video. Dan tolong tengok sebelum masuk kelas, boleh? Mungkin saya akan bagi lecture sikit kot 4.4. Boleh, Miss. Okay, right. Okay, so I guess that's all from me today. Thank you for your attention throughout the class for 86 people all together. So thank you everyone. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Yeah. Bye. Thank you, Miss. Yes, boleh. Tadi Miss cakap yang hybridisation tu tak ada sp3d3 kan? Yang tu memang tak ada ke dalam syllabus dia kita satu untuk syllabus kita sebab kita kan rely on the basic shape, so kita akan cap sampai octahedral. Okay, so kalau octahedral dia akan ada gabung 6 lah kan.
S, P1, P2, P3, D1, D2, right? Right. Sebab takut nanti kalau bila dah, dia ada lagi atas sel sebab kita ada sampai D5 tapi nanti dia akan jadi complicated the structure. Oh, okay. Okay. Thank you, Okay, Miss. right. Okay, Syah. Terima kasih, Miss. Sama-sama. Okay, bye. Saya nak tutup dah. Thank you, Miss. Yes.